Alhamdulillah, kita kembali bersama di Rampai Pagi bersiaran langsung pada pagi ini seperti yang kita janjikan ya, Atul. Segmennya memang menarik, segmen Sayang Anak Babu Babah. Yeah. Jadi tajuk yang akan kita dibincangkan pada hari ini bahagian kedua, Autism Spectrum Disorder. Jadi kita ni juga akan mengetahui yang bahagian pertama. Simbasannya lah sedikit dan juga ini yang akan dibawakan lanjutannya bahagian kedua. Dua narasumber kita yang sudah pun bersedia untuk sama-sama menjelaskan Autism Spectrum Disorder bahagian dua ini. Kita bersama dengan Yang Mulia Dayana Izzati, Haji Kula selaku Jurukulis Pertuturan dan Bahasa, dan Yang Mulia Dayanku Saidah Khadijah Pengiran Haji Masri selaku Jurukulis Pertuturan dan Bahasa sudah pun bersama dengan kita di studio pada pagi ini. Di sebelah kiri kami berdua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Apa khabar untuk hari ini, Buddha? Baik. Baik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi ini kali pertama juga saya sebetulnya bersama dengan narasumber kita yang akan membincangkan mengenai dengan Autism Spectrum Disorder ini. Dan juga inilah yang seperti yang kita berikan di awal tadi, perlunya kita sebagai masyarakat juga membantu ya dan juga mengetahui sebenarnya apa autism ini dan juga bagaimana tadi menangani sekiranya ianya berlaku kepada ahli keluarga kita maupun mungkin bukan ahli keluarga tapi orang terdekat. Sama ada anak kita mempunyai yang autism dan sebagainya. Jadi perlu tadi mempelajari dan juga mengetahui. Jadi di sini kita ingin bertanyakan siapa yang akan menjawab dulu ni, apa sebenarnya Autism Spectrum Disorder ini? Autism Spectrum Disorder yang nama pendek lah yang ramai orang tahu ialah autism atau dalam bahasa Melayu autisma ialah gangguan neurologi dan perkembangan. Jadinya seseorang individu yang ada autisma ada keadaan neurologi yang sepanjang hayat boleh didapati pada peringkat umur awal kanak-kanak. Okey, jadi dari segi neurologi ini ia boleh menjejaskan 3 kategori iaitu interaksi, cara ia berkomunikasi dan tingkah lakunya. Jadi orang berautism ini ia ada macam-macam. Ia bukan menunjukkan satu karakteristik. Ia ada pelbagai ciri-ciri, kekuatannya, ada juga ia punya cabarannya dan keperluannya. Masing-masing lainlah. Jadi kalau menyebut mengenai dengan neurologi, apa mungkin dapat dikongsikan sebetulnya? Apa yang dapat dijelaskanlah kepada awak penonton? Mungkin ada yang kurang memahami neurologi itu apa sebetulnya? Ya, neurologi ini dari segi dia punya neurological variation. Ia melihat kepada jin seseorang itu, genetik lah. Genetik. Jadinya ia boleh memberitahu bahawa ia boleh membuatkan seseorang individu pada tipikal kepada tidak tipikal. Jadi ia punya tingkah laku memang berbeza, tapi bukan dari segi negatif semuanya. Ada juga perkara yang positif dan yang boleh menolong individu itu untuk be successful lah. Jadi ini bahagian kedua. Jadi mungkin ada ringkasan sedikit daripada bahagian pertama sebelum ini. Jadi dari bahagian pertama kami ada huraikan tentang bila autism boleh didiagnos. Jadi biasanya autism ini boleh dikesan awal umurnya 12 bulan tapi didiagnos around umur 2 tahun tu biasanya. And then kira kalau risiko tinggi, actually siapa-siapa saja yang ada risiko indah kira yang miskin kah, kaya kah, ataupun kira jantinanya lah risikonya masih tinggi, especially kalau ia ada keturunan yang sebelum ini pernah ada autism jua, ataupun dari segi aspek persekitarannya pun adalah jua boleh menyebabkan ia berisiko tinggi dalam autism. Okey. Jadi kita mengetahui lebih lanjut mengenai dengan autism disorder ini. Ianya mungkin daripada gangguan neurologi dan juga perkembangan ya sebetulnya ya. Jadi kalau kita sudah mengetahui mengenai dengan autism, bagaimana untuk kita ni tahu ianya adalah tanda-tanda awal anak tersebut menghidap autism? Macam mana? Ya, jadi kita boleh ketahui kan saya sudah cerita pada seawal umur 1 tahun. Jadi kami boleh nampak dari tingkah lakunya. Sebagai contoh, kalau dipanggil, inilah anak kita. Kami ada nama anak, namanya Adila. Kalau dipanggil Adila, Adila, dia menoleh ke namanya. Jadinya
respon itu kurang. Dan kami boleh mendapati, kenapa dia tidak memberi perhatian kepada suaraku. Dan ada boleh ditanya juga lah, mungkin ada kurang pendengaran. Jadinya pastikan ibu bapa boleh mencatat apa yang anak kita boleh buat dan apa yang anak kita perlu pertolongan lah. Okey, dan tambahan juga kalau anak itu, kalau kita bermain dengan anak, kita notice juga ia punya eye contact kurang. Jadi kepalanya kemana-mana tu, lihat sini, lihat sana, tapi membuat eye contact dengan mama, bapa atau ahli keluarga lain pun notice kurang atau tidak ada. Itulah salah satu cirinya. Pasal dorang kurang dari segi sosial. Dorang tidak ada atau mungkin kurang kefahaman kenapa aku mesti membuat interaction dengan orang lain. Itu salah satu contohnya lah. Okey. Itu pasal sebut nama dan daripada kontak mata. Jadi yang lainnya lagi tanda-tanda awalnya? Selain daripada itu, kalau in terms of perasaan, ya kadang-kadang kurang faham lah. Dan macam sekiranya kalau ibu bapanya senyum lah Raya, yang macam Indah mengekspresikan perasaannya balik arah ibu bapanya tu. So biasanya ekspresi mukanya tu macam kira blank lah, macam manis saja. Kalau kami senyum, hai, and then dia macam Indah berapa membalas balik lah perasaan itu. Kadang-kadang ia boleh senyum, ia boleh ketawa, tapi ia sesuai dengan konteksnya lah. For example, macam nada barang yang nada benda-benda yang cali, ataupun nada situasi yang membuatkan ia senyum ke apa, ia ketawa saja, ia senyum saja for no reason. So itu salah satu tanda-tandanya lah ia ada berkemungkinan ada autism. Selain daripada itu, orang yang didiagnos ada autism ini, ia menjadi sangat kecewa. Kalau dari segi English, ia upset lah kalau ada merasa sesuatu yang ia tidak suka dari segi rasa ataupun dari segi teksturnya tu. Dan kalau for example dari segi makanan, kadang-kadang diorang memilih, diorang suka makan yang licak-licak, diorang menangis, dia mau makan. So kalau ia memilih makanan itu boleh jadi salah satu tanda-tandanya lah. Kadang-kadang dari segi bau, sekiranya kalau bau mamanya pakai bau perfume ke, sekiranya ia menangis, mungkin itu je ia sensitif dari segi diri ya baunya lah. Dari segi bunyinya, for example kalau bunyi yang bising-bising, macam bunyi vacuum ke, bunyi blender, ataupun kalau dari segi majlis, banyak orang bercerita-cerita, ya sensitif sikit. Saat itu mungkin salah satu tanda-tandanya lah. Okey. Jadi sebetulnya dari tanda-tanda awal autisme ini mungkin rasanya sangat general lah untuk kita mengetahui ya. Dan juga ada banyak juga jenis-jenisnya. Mungkin ada peringkat-peringkat dari segi umur anak-anak yang ada tanda-tanda awal autisme. Mungkin dari segi orang tidak melihat hidung bapanya kalau bercerita dengan kontak mata yang jelas. Mungkin itu dari umur berapa tahun, mungkin kalau rasa kecewa mungkin ada umur sekian-sekian. Mungkin ada peringkat-peringkatnya, mungkin dapat dijelaskan juga. Dari segi batasan umur, biasanya dari ya umur 1 tahun baru nampak sikit lah. Kadang kalau bayi memang susah sedikit untuk melihat tanda-tandanya. Tapi kalau dari segi sensitif pada deria, apa tu, tiada batasan umur pula. Dan kadang-kadang ikut peringkat-peringkat lah. Kadang-kadang umurnya awal tahun itu belum ada, sekalinya umur 2 tahun, 3 tahun baru dia ada. So kadang-kadang tanda-tandanya ni ikut individu itulah sendiri. Mungkin dari segi perkembangan anak-anak tersebut juga, mungkin ada perkembangan anak yang lebih orang lambat kah, ataupun ada perkembangan anak-anak yang laju. Orang setahun ada yang sudah berjalan, ada yang belum berjalan. Kalau orang tua-tua dulu memang macam itulah kan. Jadi kalau tadi anda membalas senyum, agak rasa kecewa, bagaimana dengan pergerakan, ataupun percakapan yang Indah banyak? Mungkin boleh dijelaskan lagi. Jadi salah satu ciri ASD ialah obvious features, ciri-ciri yang nampak dari segi fizikal. Dia suka banyak bergerak. Itu sebagai contoh yang sensory. Sensory ini dari segi pergerakan. Sebagai contoh anak itu suka flapping. Macam itu.
Dia semestinya bukan ikut konteks tapi ia random. Kalau ia jalan-jalan, ia suka berlari, itulah salah satunya juga, suka berlari, suka melompat, memanjat. Okey, ia punya tangan pun banyak flapping, banyak clapping. Jadi that's not, bukan kirakan yang biasa kami lihatlah dalam kanak-kanak. Jadi kami boleh catat, oh itu bukan pergerakan yang tipikal. Dan sama juga kalau bermain dengan mainan, ia menggunakan permainan itu bukan dari segi untuk bermain tapi untuk sensori juga. Sebagai contoh, ini ada kereta, ia suka gerakan semata. Okey, itu sebab ia suka pergerakannya. Okey, itu salah satu contohnya. Dan dari segi percakapannya, komunikasi dorang pun kurang juga. Ia mengikut developmental language milestone. Jadi kalau kami nampak ada delay sikit, dan kami boleh tahu, okey, mungkin ada lain sikit anak kami ni dari segi ia punya kemahirannya. Okey, salah satunya ialah, as Diana cakap, tidak banyak bercakap. Mungkin ada lambat ke, ada ke umur 2 tahun, 3 tahun. Tapi ia biasa juga anak itu non-verbal sampai besar lah. Jadi ia, cara ia berkomunikasi ialah melalui eye contact sahaja atau body language, ia menunjuk, ia mengambil tangan. Tapi percakapannya nada. Tapi itu tidak semestinya perkara yang negatif. Kami tahu dan kami biasa cara kami berkomunikasi menggunakan suara, menggunakan patah perkataan. Tapi yang kami lupa juga, kami mesti buat eye contact untuk memberitahu saya bercakap dengan kita, untuk memberitahu I want your attention, please talk to me. Okey, jadi kami mengeksplor options yang sesuai untuk anak itulah. Jadi ada yang mengatakan yang sejauh inilah yang diketahui anak-anak autism ni mereka ni ada dua. Kadang yang boleh kita ni handle dan ada satu lagi yang terlalu agresif. Apa di antara kategorinya tu? Oh, good question. Soalan yang bagus. Ya, pasal bagi pendapat saya, banyak orang luar memahami autism sebagai yang kanak-kanak yang sangat aktif, yang selalu menangis, yang selalu kalau ditegur tidak memaham. Okey, padahal dari definisinya sudah autism spectrum disorder. Ya, spektrum ini besar. Ada yang kirakan low needs, ia punya keperluan itu kurang. Jadi boleh berdikari, boleh boleh belajar dengan sendiri, ada pekerjaan juga. Tapi kalau ada spektrum yang sebelahnya ialah sentiasa diminta pertolongan, sentiasa dibawa terapi sini sana, dan ada personality yang sangat berlainan dengan orang lain. Okey, jadi kami harus give an open mind lah, sebab ini bukan satu definisi, ya bukan satu personality sahaja, tapi semua orang unik. Everyone is different. Setiap individu ada keistimewaannya. Ngam-ngam. Jadi kami tolong sajalah dari segi kekurangannya. Okey. Jadi sebetulnya banyak yang bermain di fikiran ya. Memandangkan ya autisme dan ia merupakan ASD, autism spectrum disorder, ia memang meluas. Tidak mengira sebetulnya kalau dari segi umur. Bagaimana kalau orang sudah remaja baru tahu yang dirinya itu autisme, mungkin ada pernah mengalami ataupun ada pernah pesakit-pesakit yang pernah berkunjung untuk mengetahui bagaimana sebetulnya untuk menghadapi kalau masalah baru mengenal autisme tersebut pada umur remaja ataupun umur yang lebih dewasa, macam mana? Ya, jadinya kadang-kadang memang benarlah kadang-kadang tanda autisme tu indah ketara benar time kecil, atau berkemungkinan ibu bapa belum banyak belajarlah pasal autisme ni, especially in the current time baru ada increased awareness dalam mental health dan ciri-ciri seperti autism ni. Jadinya dari pihak remaja ia boleh berkongsilah ia punya suspicion yang ia ada autism itu dengan orang yang ia percayalah seperti ibu bapa atau guru-guru, dan dari pihak ibu bapa boleh tolong juga support lah dengan reach out kepada health professionals macam clinical psychologist atau doktor supaya dapat berunding lagi dengan diorang bagaimana untuk
mensupport dirilah dan bagaimana untuk mendapat diagnosis dan intervensi. Ya. Jadi alhamdulillah sebenarnya ya dalam segmen yang kita ni bawakan hari ini, segmen Sayang Anak Bapa Babah, Autism Spectrum Disorder bahagian 2, dan banyak pengajaran yang kita ni perolehi di sini dan juga pengetahuan. Ini bukan satu ilmu untuk kita ni semua selaku masyarakat di negara ini. Tadi ada yang bertanya, katanya artinya kalau sudah ada yang bertanya, artinya mendapat tempat ya, ada hati penonton kita ni yang menyaksikan, kalau anaknya tu lambat bercakap, ia delay kan tau. Tapi lepas satu tiba-tiba ia boleh bercakap, mungkin dari sekian umurnya. Jadi adakah itu dianggap anak autism juga? Tidak semestinya. Jadi kalau autism ia boleh dilihatkan kepada 3 kategori. Ia punya cara komunikasi, interaksi dan cara ia bertingkah laku itu semua berbeza. Kalau hanya salah satu sahaja, mungkin anak itu tidak ada autism. Jadi ibu bapa boleh monitor ia punya tingkah laku as the child grows up lah, supaya dapat nampak perbezaan dari kanak-kanak autism atau kanak-kanak yang tipikal. Tapi kalau ibu bapa tidak pasti juga, yang penting kita bawa ke to a specialist lah atau bawa jumpa klinik doktor sahaja. Dia boleh menolong dan boleh memastikan bahawa ia boleh mencekkan tu ada ciri-ciri autism atau tidak dan apa ibu bapa perlu lakukan pada masa itulah. Tapi itu soalan yang anulah tipikal yang ditanya oleh ibu bapa. Okey. Jadi ialah kan kalau kita ni mengetahui mengenai dengan ASD, Autism Spectrum Disorder ini, sememangnya ia memberikan satu rasa kebimbangan juga kepada ibu bapa kita ni maupun keluarga masing-masing. Namun dengan keadaan sebegitu, ianya juga merupakan anugerah sebetulnya ya untuk kita ni mengelinga anak-anak tersebut. Jadi dari seorang jurupulih pertuturan dan bahasa, mungkin dapat dikongsikan sedikit selama orang memelihara, mengelinga anak-anak tersebut, mungkin ada pengalaman-pengalaman yang dapat dikongsikan dari segi pengalaman manis dan juga dari segi cabarannya macam mana? Mungkin ada salah satu daripada habis kita berdua. Jadi dari pengalaman saya pernah bekerja dengan anak yang didiagnosis lah oleh autism dari CDC. Jadinya anak ini umurnya macam kira-kira 4 tahun. Ia lambat bercakap je sikit. Ia punya ibu bapa menghantarlah untuk terapi, untuk speech. Jadi awal-awal ia anda dapat duduk teranah lah. Memang susah masa saya buat terapi sama ia. Ia macam biasanya garak-garak ataupun kalau kan disuruh mendengar atau belajar bersama saya, ia nemau, ia melawan. Cakapnya no, teriak-teriak macam tu. Tapi kami apply kami punya teknik dan strategi lah. Kadang kami cuba fahami kalau ia ada keperluan sensorika atau mau bermain dulu sekejap ke apa. And then alhamdulillah after a few months and after beberapa bulan ada perkembangan lah, peningkatan dari segi ia punya listening skills. And then ada masanya lah time ia masuk terapi, mau itu teranah duduk, mau itu mendengar. And then ada banyak perkembangan dari segi bahasanya, dari indah membuat ayat, sekarang sudah pandai membuat ayat. Alhamdulillah lah, that's one of my success story lah. Itu dari Yang Mulia Puan Dayangku sendiri, mungkin dari Yang Mulia Puan Izzati boleh kita kongsikan sedikit. Yes, boleh. Jadinya kami dari segi terapis lah jurupilih, kami bukan saja bekerjasama dengan anak tetapi dengan ibu bapa. Pasal inilah mereka punya dorang punya journey juga. As the child grows, ibu bapa juga pun meningkatkan dari segi kefahaman dan keperluan mereka. Sebab Indah semua memahami apa autism ini dan memahami bahawa apa yang akan terjadi kepada anak saya tahun-tahun nanti. Macam mana akan menyokong, macam mana akan memastikan ia mendapat hidup yang terhebat, the best life you can give kan. Jadi kami memberikan support dari segi educating. Kami memastikan ibu bapa tenang, difahami bahawa ini semua perkara yang baru, perkara yang ditakutkanlah pasal anda tahu. Dan selalunya kami dengar cerita yang tidak semestinya positif lah, tapi yang kami harus ingati
setiap anak memang berbeza. The stories will be different for each child and the experience will be different. And yang penting you grow together. Pasal bukan anak saja yang akan berkembang nanti. Pasal kalau anak itu diantar terapi, dia skillsnya, kemahirannya makin banyak kan. Jadi ibu bapa pun mesti sama-sama belajar, sama-sama memahami, okey, ia berkembang sudah. Tapi ada juga masa yang anak itu tidak semestinya grow as fast lah, dia punya skills tidak banyak. Tapi itulah prosesnya juga. Jadi kami memberikan kekuatan dan semangat untuk ibu bapa juga untuk memastikan terapi itu boleh disambungkan di rumah. Sebab kanak-kanak dengan autisma ni kadang-kadang kalau dia belajar ada satu tempat, di sana saja skillsnya tu. Jadi kami memastikan okey, untuk ia berkembang di luar klinik ini juga, ibu bapa mesti teruskan di rumah. Jadi kami banyak bawa bercakaplah dengan ibu bapa bagaimana progresnya, apa khabar ibu bapa, dan dia boleh buat relationship, professional relationship. Pasal you grow together bukan dari segi support untuk ibu bapa, tapi sebagai terapis juga. It is a rewarding experience. Okey. Atau bagi mereka yang memang sudah dalam proses untuk mendidik anak-anak autism, sekiranya yang baru, tadi kan Tani melihat daripada 12 bulan, kemudian Tani baru mengetahui bila umurnya 2 tahun. Jadi apa yang boleh dilakukan oleh para ibu bapa? Mungkin Ani soalan yang terakhir ke tadi. Banyak lagi. Tapi mungkin boleh dikongsikan menjadi orang kemudahan bagi mereka yang mempunyai kesulitan ya. Okey. Jadi yang pertama mesti belajarlah dulu apakah ciri-ciri autism ni, dan jadinya kalau ibu bapa ada suspek berkemungkinan anaknya ada, sangat pentinglah untuk ia keep track, monitor and then tulis nota apa saja ciri-ciri yang ada arah anak kita. Lepas tu kerisauan kebimbangan yang ibu bapa ni boleh ajukan arah pakar profesional lah. Biasanya kami sarankan untuk berjumpa dengan doktor kanak-kanak dan memberitahulah apa saja kerisauan yang ia ada, dan dari sana doktor kanak-kanak boleh menolong ibu bapa untuk menghantar lagi ke pakar spesialis. Okay. Jadi itu di antaranya lah. Jadi jangan membandingkan juga dengan anak yang lain. Mungkin ada lagi? Salah satunya ialah memahami dari segi belajar apa itu autisma. Membuat research is good, tapi jangan terlalu stres juga. Oh, ada ni lagi kah? Ada ni lagi kah? Pasal kami biasa luan ingaukan anak kami. Jadi biarkanlah itu kepada para spesialis lah atau doktor di CDC. CDC is Child Development Center di Kiarong. Itulah di mana kanak-kanak boleh dihantar untuk membuat intervensi. Intervensi awal ialah paling penting lah untuk memastikan kanak-kanak ini semua boleh berkembang lagi. Pasal kalau diantar awal-awal ialah golden time. Pasal ya kanak-kanak ini masa ya berkembang ada time-nya pada awal umur itu ia tak banyak informasi ia boleh mengambil. Ya, the brain is growing, jadi memastikan intervensi itu dimulakan dari awal. Tapi there's no such thing as too late juga. Tiada there is no limit lah jadi untuk memulai terapi. Sebagai contoh yang orang dewasa sikit, yang ada teenagers, yang baru ada diagnosis akhir, boleh juga menerima terapi. Jadi kalau boleh kita bawa untuk memastikan semua keperluan itu diberikan untuk anak itu lah. Alhamdulillah. Jadi itu juga mengenai dengan intervensi awal. Bagaimana dengan peningkatan kesedaran, awareness untuk orang ramai? Mungkin ada dapat dikongsikan, mungkin ada mengadakan beberapa aktiviti kah ataupun mungkin dapat dikongsikan. Dari segi awareness, boleh scroll through social media, especially arah Instagram dari trusted sources lah, seperti MOH ataupun CDC. Dari sana boleh belajar sikitlah apa saja informasi yang mereka kongsikan tentang autism. Dan tambahan juga Kementerian Kesihatan kadang-kadang ada pop-ups, ya ada CDC roadshow, ialah semua pakar profesional dari segi occupational therapist, speech therapist, doktor, semua berkumpul untuk meningkatkan kesedaran autisma. Okey, itu sebagai jemput event lah sehingga selalu ada. So keep a lookout on MOH events and sources juga.
Okey, alhamdulillah ya. Dengan adanya penjelasan mengenai dengan topik yang kita bincangkan pada hari ini dapat memberikan Ketani satu lagi ilmu pengetahuan Ketani yang perlu Ketani tingkatkan mengenai dengan Autism Spectrum Disorder bahagian 2 daripada narasumber kita selaku jurupulih pertuturan dan juga bahasa. Ribuan terima kasih kami ucapkan. Ada bahagian 3 lagi kan? InsyaAllah. InsyaAllah. Okey. Jadi ribuan terima kasih kami ucapkan kepada Dayana Izzati binti Haji Kula dan Dayangku Syahidah Khadijah binti Pengiran Haji Masri dengan penjelasan yang dibawakan sebentar tadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih.